So guys, dah nak kau ready, embray, saya eating guna labai. Dah nak kamu nak naik deh, bama labu tu, dengar, nuri embray. So naik deh lagi per, umah bedor lay, bilahi, umah bedor lay, nak kamu nak naik deh, bini fry labu deng, nih jengya, mana kraya. Roti ke ayi mama ke diungkur? Haza ke diungkur? Gubukar. Daudi lah berdengar. Ran kape? Yang mana cetang buat meh? Lagi kan? Nabi Om ya puas sih dia lagi perak. Nampati dunia bisa naga. Oh gazur ke ekstra ham dalam naga? Gazur tu kelam dalam kalau. Side kam gazur ke? Oh buat apa objek? Bean fry, alu, perak gazur, perak Om abis dor, ada roti. Jepri perak ham nala sen. Ni buat apa objek? Kuno ambil ni. Umakran nanti, yang tadi. Roti keran juga. Plastik lang panang ni usah nane. Siti soan roti ke, yo? Niyo, boleh nado nukai kan lap dapat ke? Eh, yo mesti dong bido kong. Pata. Satu deh kini nene. Oh bula, umak. Keran kau ni sudah. Alu mana mana. Eh, ini lah na. Irhan lah sini pula. Mau kau ini tangguh pe. Naik dulu kau ni ya, umak ya. Kau ni mana pe? Bila kita harus ada membedoh ye. Perni roti. Sana ngi roti kita kah? Tadi roti dulu. Kita zaman saya pernah sama cang ni. Umah kencang kencang. Wei, tahu betul betul. Terus tu zaman sini ya. Mudah macam ni. Harap. Lagi. Guys, ni umaya. Kaisa laga? Madai na?
Kami siapa? Thank you.